Ya, assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya dengar Ustazah ada pakai minyak meniti aura, betul Ustazah? Ya, betul. Saya memang ada pakai. Okey, Ustazah pakai minyak meniti aura ni, Ustazah dapat daripada mana? Saya dapat daripada Cik Zainal. Ya. Okey. Ustazah, sebelum Ustazah pakai minyak meniti aura ni, Ustazah ada sakit apa sebelum? Sebelum tu saya ada mengidap sakit gatal-gatal kulit sebab saya buat hemodialisis. Saya malam pun tak boleh tidur. Sebab terlalu gatal, saya pun tak tahu nak buat macam mana. Sebab saya bukan gatal di tangan yang saya buat hemodialisis ni lah. Tapi saya gatal dekat perut semua lah. Sebab saya tak boleh nak pakai kain, nak pakai baju. Lepas tu saya memang susah hati lah macam mana saya nak buatkan, nak mengobati sakit saya ni. Habis sekarang ni Ustazah pakai ni, adakah sakit tu masih gatal lagi ataupun tidak? Tak adalah, gatal tu dah berkurangan. Kalau ada pun sedikit je lah. Sedikit je lah. Sebab saya baru lagi pakai, saya tak tahu lagi macam mana cara kan. Sekarang saya dah tahu, Zainal dah cerita dekat saya macam mana cara untuk makannya. Saya akan ubahlah cara makannya dengan betul. Saya dengar kata tangan Ustazah tu nak makan nasi pun sakit. Macam mana tu dia tangan-tangan? Ya, tangan saya sebetulnya alergi sabun. Jadi dia jadi keras tau. Semua ni 1, 2, 3, 4, 5 jari ni jadi keras. Saya dah macam-macam ubat, saya pergi hospital, dermatologi pun tak mau baik. Sampaikan saya jumpa ubat ni. Dia dalam masa 3 hari, 2 hari saya pakai, tengok tangan saya dah halus. Dah kira memang dah halus betul lah. Dan saya boleh makan nasi dengan menggunakan tangan saya. Okey. Apa pendapat Ustazah tentang produk ni? Ada ke mahal ataupun harga dia? Saya rasa tidaklah mahal. Bukan sebab dia boleh memulihkan sakit saya. Walaupun ubat tu mahal, saya rasa tak mahal. Tapi ini memang tak mahal. Sebab dia boleh memulihkan sakit saya. Memandangkan saya membeli ubat dah terlalu banyak, saya rasa dengan makan ini sekali saya pun tak habis lagi sebotol. Penyakit saya dah baik. Saya syukur alhamdulillah lah sebab Allah menolong saya dapatkan ubat ini. Okay, yang Ustazah kata, yang Ustazah ada tolong orang yang sebelah Ustazah macam cuci darah tu. Nenek yang sebelah kata saya tu, dia buat hemodialisis juga. Lepas tu nenek tu, dia sebab fistula baru, jadi nurse cucuk lah. Cucuk, lepas tu nenek tu, dia agaknya dia tak tahu. Jadi dia mengemas lah, dia tekan tangan dia, jari tu menyusuk. Jadi dia bengkak besar. Bengkak besar dah seminggu. Dia tuam dengan air, tuam dengan air panas, semua tak mahu turun. Tak mahu surut. Lepas tu, saya tengok kesian nenek tu. Saya pun kata dekat Ustaz Mas Hafiz ni, cubalah tolonglah kat nenek tu. Cuba titikkan minyak ni. Mudah-mudahan Allah dapatlah menolong nenek ni. Jadi, dia sapukan dalam masa 20 minit macam tu lah. Benda tu dah surut. Dia jadi gedor-gedor dah surut kan. Lepas tu, saya pun nenek tu kata, Ustazah dah surut lah. Lepas tu saya pun heran. Memang saya heran. Lepas tu saya panggil Ustazah Hafiz tu. Hafiz di sini jap tengok. Tangan nenek tu dah surut. Semua dia orang dekat ambulansi tu tahulah. Lepas tu saya dah habis cuci darah. Saya pergi kat nenek tu. Saya sapu lagi. Sebab saya nak dapatkan lagi kesan macam mana. Hari Rabu tu saya datang cuci darah. Saya terus sapu kat nenek tu tengok-tengok. Dia punya lebam pun semua dah tak ada, dah hilang. Lepas tu memang dah kempis betul. Lepas tu nenek tu pun dia ucapkan terima kasih dah banyak. Dia kata nanti kalau ada duit dia akan beli minyak meniti aura ni. Tapi alhamdulillah lah Ustazah dapat bantu orang yang minyak meniti aura ni. Itu pun dengan izin Allah Ta'ala, betul tak Ustazah? Ya, betul-betul. Tapi kalau katalah orang di luar tu nak dapatkan produk ni, macam mana Ustazah? Kalau nak dapatkan minyak meniti aura ni, saya bolehlah bagi. Tapi saya akan dapatkan produk ni melalui Cik Zainal lah. Okay. Kalau kata orang di luar tu nak dapatkan, nak hubungi Ustazah, apa nama Ustazah dan nombor telefon Ustazah?
kalau orang ni buat nak dapatkan minyak ni, mesti saya Puan Nakira binti Haji Sembilan dengan nombor telefon saya 012-6155-011. Jadi kalau ada orang luar tu nak dapatkan produk ni, boleh boleh telefon ustazah lah. Jadi alhamdulillah lah ustazah ya. Semoga semoga dapat sembuh lah bila ustazah pakai produk ni lah. InsyaAllah. Assalamualaikum ustazah. Waalaikumsalam.